Dia tu aku ingat. Hai, take this. Mana kau tak buat lagi? Kau sayang, sayang. Kau kabar dia mana lah selalu yang ada kau ayah. Mesti pas. Mus'ah salah ya. Lain kau mus'ah. Ayuh, hujan dah mulai. Udah, aku lupa. Lalu kerja payah kau, hitam malu. Ya, nak tengen lagi. Hey Jige. Hey Jige, salut saya Jige nyanya ya. Halo, halo. Geng si Jige. Halo. Halo, isa, halo isa kok kebaya sembiang lah meh. Aduh. Sembiang meh. Jauh nak? Atau di kuat nak? Ya, apa sahaja? Ya, tim tu kaya. Tim ni tak jenis. Tim tu kaya. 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 Tim tu ka